Saya hari ini agak panas kerana dia saya minum kacang soya bagi sejukkan suhu badan saya. Media sosial panas lagi hari ini walaupun ini sebenarnya musim tengkujuh. Hari ini, Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang Arif Elis Lok Memutuskan bahawa sebarang keputusan berhubung pengampunan seseorang banduan perlulah dibuat mengikut bidang kuasa yang telah diperincikan di dalam perlembagaan persekutuan. Oleh itu, oleh kerana titah tahanan di di rumah dibuat di luar mesyuarat lembaga rayuan itu tidak seperti yang diperincikan di dalam perlembagaan persekutuan, maka hakim memutuskan ia adalah tidak sah. Maknanya begini. Perlembagaan Persekutuan telah menetapkan bidang kuasa setiap komponen penting dalam negara kita. Dari kuasa yang dipertuan agung kepada kuasa perdana menteri, parlimen dan prinsip-prinsip yang perlu dipatuhi dalam setiap undang-undang dan peraturan yang digubal oleh kerajaan. Dalam melaksanakan dan mengendalikan bidang kuasa masing-masing pula, ia mesti juga dilaksanakan berdasarkan perkara-perkara yang telah ditetapkan di dalam Perlembagaan Persekutuan itu tidak terkecuali dalam perkara yang bersabit dengan permohonan pengampunan pesalah-pesalah sepertinya kuasa itu adalah kuasa yang dipertuan agung dan raja-raja Melayu tetapi perlembagaan menetapkan mekanisme bagaimana kuasa itu dilaksanakan yang mesti bertepatan dengan model kerajaan Malaysia sebagai sebuah negara yang mengamalkan sistem raja berperlembagaan pada pandangan saya penghakiman yang arif hakim Ellis Locke hari ini bukanlah sesuatu yang mengejutkan kerana bidang kuasa yang dipertuan agung dalam perkara-perkara lain juga turut dilaksanakan mengikut kerangka perlembagaan persekutuan contohnya eh, pelantikan perdana menteri pelantikan ketua hakim negara peguam negara dan banyak lagi pemimpin-pemimpin kepada komponen kerajaan yang dibuat oleh Yang di-Pertuan Agong adalah mengikut kaedah-kaedah yang telah ditetapkan di dalam perlembagaan persekutuan. Saya baca reaksi pemimpin-pemimpin UMNO. Sudah tentu banyak yang tidak bersetuju dengan keputusan, ada juga yang kecewa dengan keputusan Mahkamah Tinggi hari ini. Ada yang kemarahannya meruap-ruap sehingga mengugut untuk menarik sokongan dari kerajaan perpaduan. Saya minta daripada orang UMNO, daripada peringkat cawangan maupun sampailah peringkat atas cukup-cukuplah kita ajar mereka ni kita tarik sokongan daripada mereka ni biar kita duduk jadi pembangkang yang bermaruah sebab apa? hari ni kerajaan yang ada hari ni pun kalau tak ada UMNO 30 sit masih lagi boleh kekal kerajaan biar kita jadi pembangkang tak apa yang penting kita ada maruah dan maruah inilah yang perlu kita pertahankan dan kalau saya fahamlah apa maksud um, ketua pemuda UMNO pada hari inilah sebagai rakyat biasa yang berada di luar kepimpinan saya hanya mahukan sebarang keputusan itu mestilah berasaskan keadilan dan mengikut proses yang sama rata kepada setiap rakyat tidak kira dia seorang pengemis atau bekas perdana menteri hak untuk mengambil tindak balas politik itu sudah tentu adalah hak amno amno memang ada pilihan untuk menarik diri dari kerajaan Sebelum ini pun DAP telah memberi bayangan jika reformasi pentadbiran di bawah kerajaan Madani tidak berlaku dengan lebih cepat dalam tempoh 6 bulan DAP boleh menarik diri dari jemaah menteri dan juga pentadbiran kerajaan. Jadi ugutan untuk menarik diri dari kerajaan ini bukanlah perkara yang baru dan itu adalah hak setiap parti. Orang biasa seperti saya hanya akan memerhati sama ada keputusan-keputusan kerajaan dibuat berlandaskan undang-undang tanpa ada campur tangan atau terpengaruh dengan tekanan politik. Selagi Datuk Seri Najib dilayan seadilnya sebagai seorang rakyat Malaysia, saya dan ramai lagi saya ingat yang berpandangan seperti saya akan percaya bahawa ada kebebasan institusi di negara ini. Selepas ini Datuk Seri Najib boleh merayu ke Mahkamah Rayuan hingga ke Mahkamah Persekutuan. Kita bukan sahaja akan ikuti keputusan, kita akan teliti hujah penghakiman hakim-hakim kerana rakyat membuat kesimpulan sama ada berlaku tekanan atau campur tangan ataupun tidak berdasarkan kekuatan hujah penghakiman yang dibuat. Maka terpulanglah akhirnya kepada pimpinan politik. Boleh ugut untuk keluar boleh saling hentam menghentam tetapi kalau selalu sangat mengugut untuk keluar tetapi tidak keluar pun lama-lama ugutan demi ugutan di masa akan datang akan menjadi lebih tumpul pengalaman saya sendiri saya tidak gemar mengugut saya buat keputusan awal-awal saya letakkan garis merah itu awal-awal lagi kalau saya rasa garis merah itu telah dilanggar saya letak jawatan. Tidak perlu ugut, tidak perlu kerah penyokong, kalau garis merah itu telah dilanggar maka letaklah jawatan. Itu prinsip saya. Begitulah pimpinan AMNO akan diperhatikan oleh rakyat selepas ini. Adakah pengampunan datuk sri najib ini adalah satu garis merah kepada amno sebab kalau ugutan untuk keluar kerajaan madani terus dibuat tetapi sampai kesudah tidak keluar maksudnya isu pengampunan datuk sri najib ini bukanlah satu garis merah kepada amno pada posite abno. Oh. Bodoh-bodoh saya Hamidi. Oh. Tak jawatan saya Hamidi. Oh. Saya merah kepada Zaid Hamidi. Apa kemungkinannya? Saya tidak sokong uh, pada Posite Abno. Saya tidak sokong, Saya tidak sokong. Saya sokong Datuk Seri Najib. Insya-Allah, Seri Najib kita akan bebas di mahkamah. Oh. Saya tak akan sokong Posite Abno. Oh. insya